warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Saudara pengerusi majlis yang berhormat, Tuan Haji Suhaizan Kayat, Speaker Dewan Undangan Negeri Johor dan juga sebagai Ketua Organisasi Parti Amanah Negara, yang berbahagia Tuan Haji Arbani bin Akum, Timbalan Pengerusi Amanah Negeri Sabah, Puan Rohanizan binti Abdul Ghani, Ketua Wanita PKR Johor, yang dikasihi Fadil Ustaz Haji Mat Sani, Ketua Parti Amanah Negara bagi kawasan Parlimen Tanjung Piai, kepada pimpinan-pimpinan masyarakat setempat dan saudara-saudara yang dihormati sekalian. Saya bersyukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dapat bersama-sama pada malam ini, dan kita sedia maklum telah masuk hari yang kedua kita bersama-sama berkempen untuk memenangkan calon daripada Pakatan Harapan, iaitulah Tuan Haji Carmine bin Sardini, calon nombor 4 di atas kertas undi, yang insya-Allah dengan usaha kita bersama kita dapat untuk mengekalkan penguasaan Pakatan Harapan dalam pelbagai kecil Tanjung Piai yang nanti hari mengundinya insya-Allah pada 16 hari bulan November. Sebagai anak kelahiran Tanjung Piai ini, saya dibesarkan di kawasan ini. Kampung saya adalah Kampung Serkat Tanjung Piai, dan sebagai anak kelahiran Serkat, walaupun saya menang di kawasan Parlimen Pulai dalam gerai umum yang lalu, tetapi setiap hujung minggu apabila saya kembali untuk memberikan perkhidmatan saya di kawasan Pulai, saya tidak akan lengah kadang-kadang untuk melayani dan menerima kunjungan rakyat di kawasan ini. Apabila saya kadang-kadang tidur di rumah saya di Kampung Serkat, kadang-kadang setiap pagi atau petang atau malam, ada sahaja rakyat yang merupakan saudara mara saya yang datang ke rumah, dan maklumlah sebagai rakyat terlalu banyak urusan yang perlu mereka kongsi bersama. Tadi masa nak datang ke sini pun, ada seorang yang minta saya tolong anak-anaknya nak membuka kedai gunting rambut dan perlukan modal, bagai contohnya lebih kurang RM10,000. Ini adalah contoh-contoh bagaimana rakyat di peringkat bawah ini sentiasa bergantung kepada kerajaan yang memerintah pada hari ini untuk kita mengadu nasib mereka. Dan walaupun saya bukan wakil rakyat di sini, tetapi sebagai anak jati dan diberikan peluang dan amanah menjadi Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani, saya juga bertanggungjawab untuk saya membantu rakyat di sini. Dan peluang yang diberikan kepada saya ini
dapat duduk dalam kerajaan, dapat duduk dalam kabinet. Dan kabinetlah tempat yang paling berkuasa untuk kita menentukan dasar, untuk kita mempercepatkan segala peruntukan permohonan, untuk kita buat keputusan-keputusan penting ada dari kabinet. Dan saya adalah salah seorang menteri kabinet yang duduk dalam jawatan menteri, yang sudah pasti banyak perkara-perkara yang telah dapat kita selesaikan walaupun umur kita baru 1.5 tahun. Dan alhamdulillah, saya yakin dan percaya rakyat telah mula dapat untuk membina keyakinan mereka terhadap kerajaan Pakatan Harapan. Saya banyak pengalaman dengan Allahyarham Dato' Wira Dr. Farid yang tanpa kita sangka telah kembali ke rahmatullah dalam usia yang begitu muda. Seorang doktor perubatan anak jati Tanjung Piai yang walaupun muda, walaupun baru dalam arena politik, tetapi bila beliau meninggal dunia, beliau telah meninggalkan dalam bentuk janji, dalam bentuk projek yang dia terima daripada rakyat di Tanjung Piai. Dan jumlah yang beliau janjikan itu bernilai lebih kurang 14.7 juta untuk beliau selesaikan isu rakyat. Dan kalau kita tengok dan baca sedikit bagaimana sebelum keluar nyawa daripada badan beliau, hingga jam 1 subuh, 2 subuh, beliau masih lagi bersama dengan pegawai-pegawai beliau untuk meneliti permohonan-permohonan rakyat. Dan pada jam lebih kurang 6 petang, 6 pagi, 6, pukul 6 subuh itu, beliau telah dipanggil oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Waktu beliau jumpa saya di parlimen, beliau Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Saya pula Menteri Pertanian. Selalu berjumpa semasa persidangan parlimen. Jumpa saja, dia akan bercakap dengan saya apa permintaan rakyat yang berkaitan dengan Kementerian Pertanian. Beliau bersegera bagi tahu saya ada nelayan yang bot dia karam, ada nelayan yang kehilangan enjin dicuri, ada rumah-rumah nelayan yang perlu diperbaiki, ada jalan-jalan kampung yang menuju ke kebun yang masih beliau tak dapat untuk selesaikan. Beliau telah ajukan kepada saya. Dan bila kita semak, tuan-tuan sekalian, setelah beliau meninggal dunia, jumlah 14.7 juta itu seminggu selepas beliau dikebumikan, kabinet telah memutuskan serta-merta untuk meluluskan semua yang beliau janjikan kepada rakyat. Dan termasuklah apa yang di bawah tanggungjawab saya. Sebagai contoh, tuan-tuan sekalian, lebih kurang 400 ribu kita belanjakan untuk jalan-jalan ke kebun untuk memudahkan para-para petani kita. Sebagai contoh, jeti-jeti yang usang. Ada 3 jeti yang paling usang yang telah kita peruntukkan sebanyak 3 juta ringgit. Juga kita luluskan dengan segera. Jeti di Pengkalan Jeram Batu Pekan Nenas, jeti di Pengkalan Pengulu, tempat kelahiran beliau, dan jeti di Kampung Melayu Kukup Laut yang saya sendiri pergi ziarah dan mengadakan pertemuan di semua jeti-jeti itu. Tuan-tuan sekalian, adalah orang yang hari ini sibuk dalam penjara, yang hari ini mungkin dia akan masuk penjara, yang hari ini dia sangat sibuk dalam mahkamah memperli banyak yang kita tabur. Masa penamaan calon, saya pun bersalam dengan beliau di kemah dia. Ramai yang sindir-sindir saya, banyak tabur. Saya jawab, kita tabur pada rakyat.
Kita tabur masuk pokok rakyat. Bukan orang tu, dia tabur masuk kocik sendiri. Dalam perbicaraan dalam mahkamah pada hari ini, tuan-tuan telah saksikan hampir satu bulan, tiap-tiap hari dalam akhbar, bagaimana Najib berkomunikasi dengan Jolo, bagaimana Najib dan Jolo membina hubungan, bagaimana pegawai-pegawai diarah untuk melakukan penyelewengan, bagaimana kita lihat saksi-saksi yang dipanggil bercakap dalam mahkamah, dilaporkan oleh semua media masa penyelewengan yang berlaku. Dan kita tunggu tuan-tuan sekalian keputusan mahkamah, dan kita tak nak kacau apa yang berlaku dalam mahkamah. Tapi apa yang kita buat, kita tabur pada rakyat. Bukan kita buat ini hanya tunggu bila rakyat kecil. Apa yang kita buat adalah kita menunaikan janji-janji Dr. Farid sebelum beliau meninggal dunia. Apa yang kita buat adalah untuk kita memberikan segala peruntukan kerajaan kepada rakyat setelah beliau meninggal dunia. Ini bukan janji pilihan raya. Ini adalah merupakan tugas kerajaan, melaksanakan tugas seorang wakil rakyat yang bekerja hingga dia mati pun dia bekerja untuk rakyat. Jadi saya tidak akan tergoda, saya tidak akan apologetik, saya tidak akan malu Allah, saya tidak akan undur ke belakang. Kerana biarlah orang sibuk dalam mahkamah buat kerja dia. Saya sebagai menteri pada hari ini, saya sibuk untuk melayani dan menunaikan apa yang rakyat mahu, termasuklah di kawasan Parlimen Tanjung Pinang. Tuan-tuan sekalian, kita kerajaan yang ada pada hari ini. Ya, kita kerajaan. Bila rakyat beri kita mandat, bila rakyat beri kita peluang menang di Tanjung Pinang, saya anak Tanjung Piai, saya tahu bukan mudah kita nak menang di Tanjung Piai. Berkurun lamanya. Betul. Berdekad-dekad lamanya. Ya, betul. Ini ialah kubu kuat UMNO Barisan Nasional. Kita tahu dulu kita hilang deposit. Kita tahu saya lahir di sini, membesar di sini, sekolah di sini. Betul. Tetapi bila kita telah menang, kita tidak pernah mengabaikan tanggungjawab kita. Ya, betul. Orang Penerok dan kita semua ingat Dr. Farid mati jam 6 pagi. Pukul 1 pagi, 2 pagi, 3 pagi. Dia dengan rakyat. Takkanlah saya yang lahir di sini, takkanlah Salahuddin Ayub, anak Tanjung Piai, saya tidak berjuang di Tanjung Piai. Saya akan berjuang lebih kuat di Tanjung Piai. Karena saya pada hari ini boleh meluluskan peruntukan. Saya pada hari ini sebagai menteri boleh bawa pembangunan. Saya pada hari ini sebagai menteri boleh beri jaminan kepada rakyat. Bukan Wijaya Seng. Dulu dia jadi wakil rakyat di sini, apa dia buat? Kalau orang Melayu marah dengan JT, orang Melayu marah kenapa kita buat ini, apa dia buat? JT itu tak dia buat. Sekarang kita buat. Sekarang masa untuk kita menunaikan segala janji kita, insyaAllah untuk kita tunaikan kepada rakyat di Tanjung Pinang ini. Kerana hari ini kita adalah kerajaan Pakatan Harapan. Datuk Husam Musa, ya, insyaAllah akan bersama kita pada malam ini. Oleh itu tuan-tuan sekalian, sekiranya Pakatan Harapan menang, kita semua menang. Menang! InsyaAllah menang! Pakatan Harapan win, we all win! Dan kita kerajaan. Bila kita kerajaan, kita boleh bawa segala-galanya kepada rakyat. Tahun setengah belum ada menteri-menteri pernah macam Najib. Betul? Betul.
Belum ada isteri-isteri menteri macam bini Najib. Betul. Betul? Betul. Kita pegang amanah rakyat. Bila orang Tanjung Piai beri kita kemenangan, bukan mudah. Allah Rahman Dr. Farid menang hanya dengan 800 undi. Dengan air mata, dengan keringat, kita minta dengan rakyat bantu kita, sokong kita. Alhamdulillah, Tuhan Astian, Dr. Farid berjuang sampai dia meninggal pukul 6 pagi. Betul. Inilah yang beliau telah tinggalkan. Dan bila beliau telah meninggal dunia, Haji Carmine Sardini akan ambil tanggungjawab itu. Dan saya sebagai anak Tanjung Piai yang masih insyaAllah dalam kabinet, segala janji yang Dato' Farid tinggalkan akan kita laksanakan semasa pilihan raya ini dan selepas pilihan raya ini. InsyaAllah kabinet Malaysia bukan kabinet Najib. Dia ambil duit rakyat, dia rompak duit rakyat. Segala bukti-bukti dalam mahkamah menunggu masa untuk hakim membuat keputusan. Setahun 6 bulan, Kerajaan Pakatan Harapan, kerajaan tanpa rasuah. Ya, betul. Kerajaan tanpa penyelewengan. Betul. Menteri-menteri kami, alhamdulillah, Allah pelihara masih lagi kekal dengan kehidupan kita sebagai orang biasa-biasa. Inilah Kerajaan Pakatan Harapan. Setahun setengah, berilah peluang pada kita. Berilah peluang pada kami. Jangan undi orang lain. Mereka kalau menang jadi pembangkang, takkan dapat apa-apa. Takkan dapat apa-apa. Oleh itu, orang-orang Melayu yang berada depan saya ini, saya ingin menyatakan tidak seinci pun hak Melayu, tak ada seinci pun hak Islam terkorban di bawah Kerajaan Pakatan Harapan. Apa yang hilang? Yang Najib kata sibuk sangat, bilang Melayu, bilang Islam, apa? Orang sibuk dalam mahkamah ni, tuan-tuan, takkan boleh fikir pasal rakyat. Biar kita yang tak ada kes mahkamah ini, biar kita yang jadi kerajaan yang ada pada hari ini, fokus pada rakyat, insyaAllah. Kita akan buat yang terbaik untuk rakyat. Dan inilah yang mampu untuk saya kongsi pada malam ini. Apabila kita jadi kerajaan, kita tidak rasuah. InsyaAllah. Bila kita jadi kerajaan, kita akan tunaikan setiap apa yang kita janji pada rakyat. Ya, betul. Bila kita jadi kerajaan, kita akan dapat menyempurnakan tanggungjawab kita kepada rakyat. Wang negara terjaga di bawah Kerajaan Pakatan Harapan. Hazanah negara terjaga di bawah Kerajaan Pakatan Harapan. Telah terbukti negara kita jahanam, ekonomi kita jahanam di bawah Kerajaan Barisan Nasional yang rakyat telah tumbangkan dalam pilihan umum yang lalu. Jangan bagi mereka naik kembali menjadi kerajaan. Berilah peluang ini kepada Kerajaan Pakatan Harapan. Jadi sekadar itu dulu. Saya pun ada dua tiga lagi PDM yang perlu saya ziarahi. InsyaAllah panglima-panglima besar selepas saya ini akan bercakap, termasuklah rakan kita Datuk Haji Hussein Musa yang bersama kita pada malam ini. Yang berhormat, calon datang. Alhamdulillah. Belum? Sampai. Oh, calon kita. Alhamdulillah. Sila, Tuan Haji. Kaliran calon kita. Beri tepukan. Jadi saya sudahi dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis mengucapkan jutaan terima kasih kepada yang berbahagia.